saya rasa bila saya tengok pada pandangan pertama, saya sudah berniat untuk menjadikan dia sebagai isteri saya. Sebab itulah saya berniat mahajat besar dan beritahu ibu bapa saya untuk mengambil dia. Sebab Nazirul terkip, sebab ada hati nak kenangan dia, kita pun tunggu lepas harap rumah kita orang berikan dia. Bye-bye. Bagi pihak tuan rumah, Pakcik Nazari dan Makcik Kamalia, dengan penuh kesyukuran mengucapkan selamat datang ke majlis perkahwinan anak kanda mereka, Saudara Muhammad Nazirul bin Nazari dan Puan Nur Atiyah binti Zulkifli, dan juga bagi pihak kakak mimi. Beras kunyit kami taburi, air mawar diranjis wangi. Undangan kami setulus hati, harap sudi datang meraih. Siri memadah, pindang berbenah, adat kemarin dibenah rapi. Meresik sudah, bertunang pun sudah, majlis kahwin kini dinanti. Panas kering siapakah tahu, hujan rintik di daun pandan. Berjalan seiring, bersentuh bahu, sama cantik dan sama padan. Thank you.